Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami ingin membentangkan tentang bab 1, sains tingkatan 4, iaitu langkah-langkah keselamatan di dalam makmal. 1.1, peralatan perlindungan diri. Goggle. Goggle melindungi mata daripada terkena bahan kimia seperti asid dan anemia. Dan ini ialah topeng muka. Topeng muka melindungi hidung dan mulut daripada terhidu bahan kimia yang sengit dan meruap serta debu. Dan ini ialah sarung tangan. Sarung tangan berfungsi untuk melindungi tangan daripada terkena bahan kimia. Okey, dan ini pula adalah baju makmal. Baju makmal yang terdiri daripada lapisan keselamatan dan mudah dibuka sekiranya berlaku kecemasan. Baju makmal juga penting untuk mengelakkan kerosakan baju. Ini adalah kasut bertutup. Kasut bertutup ini perlu dipakai dalam makmal. Fungsinya untuk mengelakkan tumpahan bahan kimia atau sepihan kaca daripada makmal. Ini pula kemasan. Ia digunakan untuk menjalankan eksperimen yang mudah meruap, mudah terbakar, beracun, mengakis dan berbau. Ini adalah kabinet adalah. Ia digunakan untuk mengelakkan kontaminasi semasa melakukan aktiviti yang berkaitan dengan mikrobiologi. Jenis alat pemadam kebakaran. Satu ialah karbon dioksida. Warna label ialah hitam. Fungsinya pemadam kebakaran yang melibatkan peralatan elektrik, gas dan wap. Kedua, serbuk kering. Warna label ialah biru. Fungsinya ialah memadamkan semua jenis kebakaran. Kaedah penggunaan alat pemadam kebakaran. Yang pertama, tanggalkan pin keselamatan daripada alat pemadam kebakaran. Yang kedua, pastikan alat pemadam kebakaran berada dalam keadaan yang tegak. Ketiga, halakan hos ke arah api. Keempat, ratakan semburan ke arah api. Terima kasih sekian. Ini di hujung video ini. Sekian terima kasih daripada kami. Saya harap video ini akan memberi faedah kepada anda semua. Yang baik datang daripada Allah dan buruk datang daripada kami semua. Dan jangan lupa komen, like and subscribe video ni. Just.